Sini dan cari bahasa tis tuh sama juga. Painting, painting, koleksi. Kado, kita di situ aduh hal. Oh. Kita cari apa pula tak ya? Itu nak cari bahan apa nama pakai ya, Ma? Pakai apa? Painting apa semua nama pelukis yang oh, dekat Sarawak. Kita nak mula apa? Exhibition. Oh, exhibition. Senang je tak main ajar kita. Tunjuk dong, Ma. Tunjuk. Dan tunjuk sikit-sikit, okey? Kita akan tunjuk kita macam mana caranya. Kami oh, ada sikit website yang boleh kita nak semua local artist. Okey. Kita tak nak cari artis ni ke kado? Kami mau cari pasangan Cik Noel Belulo. Cik Noel Belulo. Mula-mula kita type www.sarawkena.com. Selepasnya akan keluar Sarawkena Portal. Sarawkena Portal tu adalah koleksi visual art daripada local artist seperti Rafael Scott Abeng, Lam Siong On, Tan Wei Keng, Encik Ashari Haji Hamdan dan sebagainya lah. Jadi kita tengok cari berkenaan dengan Encik Noel Belulog. Jadi kita pergi kepada bahagian artis. Bahagian artis yang nya di senaraikan mengikut alfabetikal. Jadi kita cari huruf N. Kita akan jumpa Encik Noel Belulog. Dalam Encik Noel Belulog ya, nya akan ada sedikit biodata mengenai Encik Noel Belulog dan juga nya pun koleksi yang terdapat di Pustaka Negeri Sarawak. Jadi kita tekan salah satu koleksi yang kita nak tangga ya. Lepas ya, kita hanya akan keluarkanlah sedikit deskripsi mengenai koleksinya lah. Lepas ya, saya ni pada ya, kita nak mewujud bahannya, kita boleh pergi ke bahagian link dua. Link, di link tu hanya ada linkan ke bahagian-bahagian yang kita nak tengok lah, macam Israwak Gazette. Israwak Gazette tu adalah bahan-bahan digitize yang terdigitalkan untuk rujukan semua. Boleh di-download secara percuma kepada orang ramai. Mula ada dapat pertanyaan, boleh hubungi kami orang di bahagian contact us.